Start. Rem sikit. Tarik. Rem dek. Apa? Buat apa ni bang? Masak. Masak. Dah tu. Dah tunggu pada ni masuk laptop. Boleh. Oh. Bukan jadi. Masak. Akan ada masak musim. Ya. Tak ni. Tak ada. Keras. Baru ni dah ada jam. Mana orang? Panas cok. 2015 hari. 2015. Sudah dah lari. Sini.
Ni tarik plan kecil sikit. Mana? Dekat dalam tong tu. Habis kecil ni. Boleh tak? Weh. Masalah panjang sangat. Nice tu. Dia ambil video ni SFC on Swiss, tengok dia hidup dia. Sangat ambil. Tak ada kat kotor. Ada. Bismillah bro. Sejadi apa dah dia? Tak ada dua dah cak tengok. Pakai tidur sini awak-awak. Dia dengan rata sikit ai. Dia dengan rata sikit. Ha. Akan apa juga. Lumba tu. Saya nak melu itu bawa orang. Ini itu. Aku dah ingat mana duduk. Hujan. Jangan kena ya. Kena bes. Tu. Bocor ekong. Tak depan ni. Boleh kok. Ada benda bahaya? Tak ada. Dia tak lama dan bawa ni hok tu makzi. Tu kena mentang bawa. Ambil kekek je kau. Sekali ambil kekek cok dia. Sekali ambil kekek cok. Kena bawa. Depan tu lalu jatuh. Aku jatuh depan tu lalu anjing tu. Dia punya kok nyak dulu. Dia awak ke duk ye tau. Sorry. Ni video tu. Ni duduk dia tadi. Ini ya? Wah. Okey. Tu tekan atas tu. Klik je. Dia ni. Ya, nanti dia buat. Tengok kunci. Start. RPM 800 tak? Lebih kurang tak? 1000 dapat apa ya? Ayah Lambat ni. Kalau ayah tak salah dah kalau aku berding hari ni. silap ada. Mapik ada suruh mai ambil. Boleh kot suruh ambil seorang.
Nak ke Fadli suruh jatuh belum ni. Balik elok-elok simpan. Ni, balik elok-elok simpan kan. Ni, boleh ni. Bilik ni. Tu, belakang dulu. Siapa tu? Siapa kat soket ni? Orang wire ni. Dah